Alma. Alma. Nak ke mana ni? Sibuk aja nampak. Kita nak pergi cari kerja je, Salma. Cari kerja? Kerja apa? Kerja main-main. Kerja main-main? Si Ramli tu kalau dah jumpa perempuan. Menyampah. Cik Salma tak kerja hari ni? Mana ada setengah hari? Setengah hari lah. Cik Salma, malam ni kita boleh jumpa tak di bawah pokok? Tengok aja. Oi, Ramli. Nak cari kerja kau nak jual minyak? Minyak apa? Minyak urat. Cik Salma, malam ini kalau tak boleh pun, bikinlah sampai boleh ya. Cik Ramli. Cik Ramli nak pergi cari kerja, ada duit tambang tak? Duit tambang? Ada, Cik Salma, ada. Ada. Tak ada. Tak ada. Alamak, malunya aku. Ambil lagi. Tak payahlah, Cik Salma. Ambillah. Tak payah, saya bilang bapak saya baru kirim dari Hong Kong. Yang malu-malulah, ambillah. Tak payahlah, Cik Salma. Wah, malu-malu kucing pula. Dah orang kasih tu kabah aje lah. Saya bilang tak payah. Ambil. Saya bilang tak payah. Ambil. Kau tak boleh jumpa perempuan sikit. Jumpa perempuan hei. Diam dah. Itu aku punya pasal. Sekarang kita nak pergi jalan ampas sama jam. Dapat duit RM1 bukan? Naik teksi lah. Apa kau fikir ni duit bapak kau ya? Sudah jangan gaduh apa. Bising-bising kita naik becak roda 3 sudahlah. Yang itu murah. Mari jalan. Loh.